It's still yellow. Not really, but it's okay. So long as nampak the colour, it's fine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya ada bersama dengan Najmuddin, our head of the call center. Hari ini ada satu pembentangan saja, iaitu Kajiselidik kebolehpindahan undi antara parti pembangkang, ataupun dalam bahasa Inggeris this is a survey on the vote transferability between opposition parties. Ada slide yang tebal, ada lebih kurang. I think this is about 30 pages plus, so I will go through very quickly the numbers. Kepada rakan media, the staff will print the survey di akhir. Kalau bagi awal, nanti you will not pay attention to us, you will flip through very quickly the number. Kepada penonton di luar, skrin akan dipaparkan hampir sepenuh masa dengan slide dan juga pie charts. Jadi hanya dengar suara saya bercakap. Baik, can we go to the slide terus? Very quickly. Baik. Ini adalah Kajiselidik kebolehpindahan undi antara parti pembangkang, dan saya akan bentangkan pada hari ini Kajiselidik yang melibatkan 10,523 orang pengundi yang dibuat dalam tempoh 2 bulan. Next. Saya akan terangkan tentang latar belakang, kemudian tentang kaedah yang dipakai dan juga sampel, kemudian 4 section seterusnya ialah mengenai dapatan daripada Kajiselidik tersebut, iaitu tahap sokongan mengikut parti pembangkang dalam pertandingan 3 penjuru. Kemudian saya akan tunjukkan kebolehpindahan undi ataupun vote transferability di antara parti pembangkang dalam pertandingan 3 penjuru. Kemudian dapatan survei mengenai kecenderungan pengundi Pakatan Rakyat mengikut keputusan PRU14 dalam pertandingan 3 penjuru, supaya kita boleh tengok kalau dulu dia mengundi Pakatan Rakyat, kalau berlaku 3 penjuru kali ini macam mana dia akan mengundi. Kemudian bahagian terakhir dari dapatan Kajiselidik ialah kecenderungan keluar mengundi mengikut parti, dan juga akhir sekali kesimpulan. Next. Okey, baik. Konsep kebolehpindahan undi ataupun vote transferability ini adalah satu konsep yang agak baru di Malaysia, walaupun kita telah bergelumang dengan konsep vote transfer ini bagi sekian lama. Walaupun parti-parti pembangkang bertanding di bawah satu gabungan, Barisan Nasional kita adalah, tapi misalnya Pakatan Harapan dan kita juga ada di bawah PAS, Gagasan Sejahtera, sebenarnya yang tidak disebut secara tidak dizahirkan dan tidak dibincang secara terbuka ialah walaupun kita bertanding di bawah satu gabungan, undi kepada setiap parti komponen adalah berbeza-beza dan tidak sekata. The votes are not necessarily transferable en bloc from one party to another party. So a voter might vote for PKR but might not vote for DAP. A voter might vote for DAP but might not vote for Bersatu, and so on and so forth. Dalam pertandingan 3 penjuru, perbezaan undi sebanyak 2% ke 5% di antara dua parti komponen dalam satu gabungan yang sama boleh menyebabkan gabungan tersebut kalah kepada UMNO Barisan Nasional. If you look at the three corner fight, the votes are going to be smaller by each party because it's split more into 3 main parties. In the past, the rule of thumb is always that you need a 5% swing in order to defeat BN. Actually, in a 3 corner fight, the swing is much smaller because the vote is split smaller.
Therefore, a 2% to 3% swing is actually enough to change a result. If you put a component party whose votes with the demography of that constituency is lower compared to another component party, and therefore the component party from Pakatan polled slightly lower than what another party could have done, that means that we will unnecessarily lose the seat. And that's why vote transfer become extremely important as opposed to before when we have a 1-to-1 fight. Dan sebab itu, oleh kerana perbezaan undi menjadi semakin sengit, sebab itu INVOKE mengambil inisiatif dan masa dan sumber yang banyak untuk menyiapkan satu kajiselidik mengenai kebolehpindahan undi yang kali pertama pernah dibuat. And I don't think there has ever been a study on the vote transfer. This is the first one. Di kalangan pengundi dan juga di kalangan wakil atau calon, konsep vote transfer ini bukanlah sesuatu yang baru. Contohnya perkara ini kerap berlaku dalam pilihan raya umum yang lepas. Contoh yang paling baik ialah bagaimana pengundi PAS di Macang mengundi PAS di kerusi-kerusi DUN, tetapi mengundi UMNO di kerusi parlimen, menyebabkan calon PKR di situ kalah. Jika dijumlahkan undi yang PAS dapat di peringkat DUN, saya rasa ada 4 atau 3 DUN dalam parlimen Macang, PAS menang keseluruhan dalam 3,000 lebih. Tetapi bila sampai ke peringkat parlimen, PKR kalah 900. Maksudnya ada lebih kurang 4,000 pengundi PAS yang mengundi PAS di DUN tetapi tidak mengundi PKR di peringkat parlimen. So the vote transfer has been there all along. That's why putting the right candidate from the right party matters, because people don't necessarily transfer their vote en bloc. Sebab itu kajiselidik kebolehpindahan undi adalah penting untuk menentukan perkara-perkara berikut. Pertama, menentukan tahap sokongan mengikut kaum, mengikut parti pembangkang, bukan mengikut gabungan. Kita dah tahu mengikut gabungan roughly macam mana, tetapi di kalangan parti-parti pembangkang di dalam gabungan itu ada berbeza. We need to know down to the individual parties level in order for us to make sure the best party matches the demography and the support level of that constituency. Therefore, we can attempt to give the best fight in a three-corner fight against UMNO. Yang kedua, kita perlu tahu sama ada pengundi satu parti pembangkang akan tetap mengundi parti komponen lain di dalam gabungan apabila partinya tidak bertanding. Seperti yang saya sebut mengenai Macang tadi, kalau ada calon lain daripada parti lain di dalam gabungan yang sama, tidak tentu dia akan undi calon itu. The vote is not transferred, and PKR suffered so many times before because of this. Jadi sebab itu we are very particular mengenai, kita nak tentukan, quantify sebenarnya berapa kalau parti ini bertanding, berapa penyokong dia yang tidak akan undi sesuatu parti itu. Dan apabila kita dah dapat tentukan kedua-dua perkara ini, INVOKE berharap kita akan dapat membantu terutamanya Pakatan Harapan untuk memilih parti pembangkang yang paling sesuai bertanding di setiap kerusi parlimen, because we have to optimize the chance of winning, and therefore dia tak boleh nak pakai redah saja. You have to go through to the minutest level, and I think when you see the result, you will see how a different party can have a different result. Dan kalau ada orang tanya what is our self-interest in this, our self-interest is to make sure that the seat negotiation process for Pakatan Harapan this time is as smooth as possible. Salah satu risiko yang paling besar dalam kesemua pilihan raya umum yang lepas-lepas ialah apabila rundingan kerusi di antara parti-parti di dalam Pakatan Rakyat sebelum ini, malah di dalam Pakatan Harapan sekalipun di Sarawak, tidak berjalan dan tidak berakhir dengan baik. Oleh sebab itu berlaku pergeseran dan itu memuangkan rakyat. Jadi
Kalau sebelum ini tidak ada kaedah yang khusus untuk menentukan parti-parti yang sepatutnya bertanding, maka INVOKE menghabiskan 2 bulan untuk menyiapkan Kajiselidik yang pertama seperti ini, dengan harapan dapatan ini dapat membantu keempat-empat parti menentukan parti dan calon yang terbaik di dalam is there any problem, Aiman? Tak ada? Okey. Dia bagi kenyit mata, aku tak faham kenyit mata apa dia. Baik. Can we go to the next slide? Okay, this is a bit technical. Ini mengenai kaedah dan sampel. Seramai 10,523 orang pengundi berdaftar di seluruh negara telah ditemu ramah di dalam bahasa ibunda masing-masing ataupun bahasa Melayu bagi pengundi Bumiputera Sabah Sarawak. Kami tidak ada orang yang boleh cakap Kadazan, Dusun, Bidayuh, Bisaya, dia banyak sangat. Jadi bagi pengundi Melayu, kami temu ramah di dalam bahasa Melayu. Pengundi Cina di dalam bahasa Mandarin, pengundi India di dalam bahasa Tamil, dan pengundi Bumiputera Sabah Sarawak dalam bahasa Melayu. Dan itu pecahan dia, 63.1% adalah pengundi Melayu, 18% ialah pengundi Cina. Daripada sampel 10,523 orang ini, 8.9% adalah pengundi India dan 9.9% adalah pengundi Sabah dan Sarawak. This one. Yeah, tak on. So there was no voice tadi, is it? Ada sound. Okay, right. Kajiselidik melibatkan temu ramah melalui telefon di antara analis Kajiselidik yang menjadi penemu ramah, dan pengundi di temu ramah menggunakan bahasa ibunda masing-masing. We have about 30 people at one time, and they I think the breakdown of the call analysts represent the demography. We have about 70% Malay speaking, about 20% Indian, and about 20% Chinese and 10% Indian. And Kajiselidik ini dibuat melalui temu ramah secara langsung melalui telefon. Dia tidak dibuat melalui sistem. Yang Kajiselidik yang melibatkan 104,000 orang dalam bulan Januari itu dibuat melalui sistem. Sebab itu dia ambil dua bulan untuk kami selesaikan. Kajiselidik dijalankan selama 2 bulan, dari 6 Februari 2017 ke 6 April 2017. So kita we took about 1 week to go through the data, went through the statistical checks, do all the stratification to make sure that it's representative of the voters. Dan sebab itu kita tetapkan pada hari ini, the number was finalized lebih kurang seminggu yang lepas. Pengundi dipilih dan didial secara rawak oleh sistem Kajiselidik berkomputer oleh INVOKE. Maksudnya, because say for example, kalau pengundi di Terengganu contohnya, pengundi Melayu di Terengganu, di dalam the grand scheme of the national voting system, pengundi di Terengganu mungkin represent about 1.5%, katakan begitu, pengundi Melayu. Jadi sistem akan call pengundi Melayu dan selagi di Terengganu, dan selagi dia tak sampai completed rates of 1.5% tu, dia akan terus dial the number randomly. So dia akan tengok every day yang mana yang belum, yang lagging behind, and they choose randomly the number in order to stratify and to represent the demography. It's just the algorithm in the computer. Tetapi hasil daripada ini bermakna keputusan itu is representative of Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan, Omo, bangsa, negeri dan lain-lain. Seramai 1.6 juta orang pengundi berdaftar telah didial secara rawak. Dari jumlah itu, 116,922 orang pengundi mengangkat telefon dan 10,523 orang pengundi menjawab ke semua 40 soalan yang ditanya. The system will dial. Daripada dial tu selalunya about 7 or 8% yang angkat lah.
Dia live call around what 7-8, around IVR juga lah, around 7-8%. So dia angkat, tak semestinya dia jawab tau. Dia angkat bila orang tanya Kajiselidik, dia letak. So daripada yang angkat tu pula, there's another percentage, a much lower percentage yang menjawab. Jadi sebab itu we took 2 months and you have to dial 1 million plus in order to get 10,523 completed respondents. Sebab itu juga saya selalu persoalkan, kalau tidak dibuat secara panjang dan tanpa sistem komputer, how exactly are you going to get sampel yang representative? Kerana you telefon lebih kurang 80 orang, seorang je you akan dapat. Kan? It's not like you pergi jumpa orang, tanya dia jawab terus. So that's why surveys like this usually took months to complete. Keputusan hasil dari Kajiselidik melibatkan 10,523 orang pengundi berdaftar ini, kemudiannya diterjemahkan kepada keputusan nasional mengikut agregat seperti berikut. Keputusan 10,523 orang pengundi diagregatkan mengikut umur, jantina dan kaum supaya melambangkan taburan demografi pengundi di seluruh negara. Keputusan 10,523 orang pengundi ini diagregatkan juga mengikut taburan pengundi di setiap negeri supaya melambangkan kedudukan kerusi parlimen di seluruh negara. Okay, what you get is this, you get 10,523 voters. Dalam ni ada Melayu, Cina, India yang representative, dan dia juga ada umur sebagainya, kan. From that result, you should be able to tell a Malay in Selangor within the age range of 25 to 30, this is the voting pattern. A Chinese in Penang within the age range of 60 to blah blah blah, and a female, this is the voting pattern. You then take that and you aggregate it with the whole 40 million voters in order to get the actual support level, because once you have a 10,523 samples, it is representative enough of the group that they represent, and then therefore you can stratify it to represent the country. Berikut adalah soalan-soalan yang ditanya, sebab nanti mungkin ada orang tak faham, dia fikir sebenarnya macam mana nak tahu orang itu undi PKR ke PAS, kan, sebab selalunya orang pergi mengundi dia pilih pakai gabungan. Sebab itu kita kena tanya soalan yang panjang, kerana it works by asking different questions, and then you can eliminate and you can compare apa jawapan dia dalam 3 penjuru, apa jawapan dia dalam 2 penjuru. Contoh dia, ini soalan yang berkaitan dengan PKR sahaja contohnya dan PAS. Jika berlaku pertandingan 3 penjuru di antara UMNO, PKR dan PAS, parti mana yang anda akan undi? Dia pun mungkin jawab, saya nak undi UMNO ke, saya nak undi PKR. Lepas itu, you tanya balik, jika pertandingan itu menjadi 2 penjuru saja, antara UMNO dengan PKR, parti mana yang akan undi? Dia mungkin kata, saya tak nak mengundi lah. Dan ditanya lagi, kalau pertandingan itu 2 penjuru, tetapi antara UMNO dengan PAS pula, tadi UMNO dengan PKR, parti mana you undi? Ulang soalan ini berkali-kali bagi setiap kombinasi parti yang bertanding. Sebab itu dia jadi soalan yang panjang. And then you have every single answer and tabulation that allows us to quantify the hardcore supporters as well as the vote transfer. Then we know berapa banyak orang pengundi PKR yang kalau 3 corner dia undi PKR, kalau straight fight dia undi PAS, kalau PKR, kalau UMNO lawan DAP lawan PAS macam mana, UMNO lawan Amanah lawan PAS, macam mana pengundi PKR akan mengundi. So muka surat berikutnya adalah penuh dengan carta-carta, pie chart, but this is the result. Next slide please. Okay, ini yang pertama. Ada lebih kurang 10 slide mengenai tahap sokongan mengikut parti pembangkang berdasarkan kombinasi lawan. So yang pertama ni ialah 3 penjuru, UMNO lawan PKR lawan PAS. Boleh tengok dalam tengah-tengah donat tu, kan, 3 penjuru, UMNO lawan PKR lawan PAS. Biasalah biru UMNO dan sebagainya.
UMNO sekarang, okay, this is yang menarik. This is yang menarik. Saya tak tunjukkan di sini, tapi kalau saudara-saudari jumlahkan, jumlah yang menjawab ialah lebih kurang 65% saja. Yang 35% tu akan kata, tak tahu lagi lah, saya tak buat keputusan lagi. Ataupun dia kata, saya tak nak jawab, undi adalah rahsia, buat apa nak cakap ke orang. Ataupun dia kata, saya bosan lah, saya takkan undi. So, ada 35%, which is 20.9% plus 13.7% plus 2.1% who chose not to disclose their voting preference. Yang angka bagi UMNO, PKR dan PAS itu ialah yang menjawab, and that represents 65%. UMNO berada di tempat pertama, tetapi hanya dengan 29.8%. Maksudnya pengundi UMNO yang betul-betul identify themselves dengan yakin dia akan undi UMNO hanyalah less than 1/3 sekarang. Dulu dalam Januari kita tunjukkan sekitar 40% lepas 4 bulan. In fact not 4 bulan pun, dalam sebulan kan. Nah, dia dah jatuh kepada 30%, PKR 22.3% dan PAS yang paling drastik ialah PAS jatuh jauh ke belakang dengan 11.2%. You know? Akan ada yang kata, ya Pak, ini three corner, tengok UMNO masih lagi menang sebab dia kata tengok UMNO paling banyak. Yes, but this is 65%. Kerana the chances are the 35% are those who are more prone or inclined to vote for opposition. Sebab itu dia tak disclose. Selalunya the probability is pengundi UMNO lebih berterus terang kerana dia tak ada takut apalah, dia takkan hilang BRIM, dia takkan kena pukul. So selalunya dia akan beritahu direct. And we see kalau dia government servant, dia cukup takut untuk beritahu kalau terkena government servant kan. So we see a severe drop of respondents who openly admit they will vote for UMNO from about 40% lah masa the first one, and now it's come down to 29.8. But I think what is more drastic as well is the severe drop of past votes to a distant third, 11.2%. Kemudian kita tengok kalau next slide, kalau UMNO lawan PKR, I mean, of course akan ada orang kata obviously the gap closes, but that's not necessarily true for every party, you know. Sebab itu kami buat ini untuk menunjukkan bahawa pandangan umum bahawa kalau three corner straight fight lebih baik daripada three corner is not mathematically proven. Ini semua pandangan kedai kopi. So it is proven mathematically now dan juga melalui survey through data that bagi sesetengah parti macam PKR, it is true that satu lawan satu maka PKR akan berada dalam kedudukan lebih baik. Kerana the gap UMNO punya lead tu will get smaller daripada 7% to 2.6%. Ada sebab dia. Sebab dia ialah, I will explain at the end. This is the concept of vote transfer. But whatever it is, kalau straight fight, seperti yang saya sebut, at least for PKR, it's quite obvious that there shouldn't be any problem in defeating UMNO Barisan Nasional, because with 65% disclosing their support dan BN hanya lead 2.6%, the balance of 35% tu, the probability is higher that they will vote for Pakatan Harapan and not UMNO. Baik, next one. Okay, ini agak menarik. Kehadiran bersatu selalu menjadi tanda tanya kerana ada yang berpendapat dari segi tsunami dan sebagainya. I think this is the first study ever that quantify the support for Bersatu and Amanah. Kita tumpukan kepada PKR, Amanah dan Bersatu, and kita tak tumpu kepada DAP kerana ini kerusi-kerusi yang mana PAS apabila ada three corner akan ada kesan. Kalau DAP lawan MCA lawan PAS, kalau PAS nak letak calon melawan Lim Guan Eng di Bagan sebenarnya, letaklah, tak ada beza.
It doesn't really have any impact. Jadi membazir untuk kami buat a three-corner study of DAP versus MCA or gerakan versus PAS. Kerana majoriti pengundi bukan Melayu memang sebahagian besar mengundi DAP dan juga Pakatan Harapan. So that's not a question. Tetapi yang kita nak tentukan ialah kalau berlaku 3 penjuru di antara UMNO lawan PAS lawan Pakatan Harapan, how does that fare? Ini ialah untuk bersatu. 3 penjuru antara UMNO lawan bersatu lawan PAS. UMNO 30.5%, bersatu 18.4%, PAS masih lagi a distant third, 10.8%. The detail breakdown I don't show it here, tetapi sebab kenapa bersatu nampak ada 4% di belakang PKR ialah kerana sokongan pengundi bukan Melayu is not transferable to bersatu. Sedangkan PKR dan DAP ada dapat 70% lebih pengundi bukan Melayu, China dan India, the number is much lower for bersatu, and I will show is also much lower for amanah. And therefore, for the whole country, especially bila bersatu bertanding di pantai barat yang paling kurang ada 20% pengundi bukan Melayu, hanya beberapa kursi sahaja yang pengundi bukan Melayu ni 90% and above. Pengundi Melayu ni 90% and above. Yang lain you are looking at a split of 80-20, 85-15. Jadi bila pengundi Melayu yang 80% itu split 3, 15% itu becomes extremely influential. Jadi kalau tidak mendapat sokongan daripada pengundi Melayu setinggi PKR dan DAP, dia ada kesan kepada undi bersatu seperti yang ditunjukkan di sini, ya. But whatever it is, on the same account juga, sebab itu PAS continue to be a distant third at 10.8%. Kemudian saya tunjukkan, ini menarik kalau tengok next slide, satu lawan satu, UMNO lawan bersatu. Berdasarkan polling 10,000 orang rakyat Malaysia yang mengundi, sebenarnya tak ada beza ketara bagi bersatu antara 3 penjuru atau 1 lawan 1. Because kalau tengok 3 penjuru, bersatu di belakang UMNO sekitar 12%. Kalau 1 lawan 1 pun bersatu di belakang UMNO sekitar 12%. Ada beberapa sebab, contohnya akan ada yang lebih ramai yang tak nak mengundi. Ada yang dia mungkin vote dia is not transferable. Dia daripada dia undi bersatu, the reason being is contohnya juga mungkin orang UMNO yang dia mungkin terbuka untuk undi Pakatan Harapan atau PKR, dia tak nak mengundi bersatu contohnya. Because satu benda yang mungkin tidak difahami oleh rakyat di luar ialah oleh kerana suasana politik di antara parti ini telah menjadi begitu muram dan suram. The bad blood between one party to another, especially for example if you take UMNO with regards to bersatu, or you take PAS with regards to amanah, or you take PAS with regards to DAP for example, the bad blood has been in such a way that they rather not vote, or they rather stay with UMNO. They might vote for a different party, but kalau bersatu dia kata tak apalah sebab kau hantam UMNO, that kind of thing. So, jadi sebab itu in the case of bersatu is actually quite interesting, because at least data shows that there is no significant difference between a three-corner fight and a straight fight. And this is yang saya puas berbuih cuba yakinkan pimpinan politik that kita tak boleh buat assumption seolah-olah kita tahu that kalau three-corner fight macam ini, kalau straight fight macam ini. It's not like that. The public behaves differently. Kalau parti dia kalau parti ni dia pergi macam ini, kalau combination ni dia pergi begini dan lain-lain. But to me it's monumental that the data has proven that in the case of bersatu, whether it's three-corner fight or one-to-one, the difference in terms of how far BN is leading, UMNO is leading, is more or less the same at 12%. Kemudian kalau kita ambil amanah, next. Sudah tentu amanah di belakang UMNO lah, that's not disputable. But what is most interesting, yang saya rasa quite a game changer,
Kerana seperti juga Bersatu, Amanah adalah parti baru yang sebelum ini belum pernah diukur tahap kekuatan dia selain daripada dua pilihan raya kecil yang lalu. Kedua-dua pilihan raya kecil Sungai Besar dan Kuala Kangsar berlaku dalam keadaan Pakatan Harapan baru saja tewas besar di Sarawak dan berlaku banyak masalah yang lain. So, saya selalu menyebut bahawa it's not a true representative of the potential of Amanah. Memang betul Amanah berada lebih kurang 16% I think di belakang UMNO dalam 3 penjuru. But what is most important, Amanah basically has taken over PAS. Dari segi sokongan rakyat, Amanah berada pada 16.1% berbanding dengan PAS 16.5%, iaitu kelebihan 3.6%. Akan ada orang tak percaya, dia kata mustahil lah, inilah bla bla kan. Tetapi sebenarnya the support that matters is the silent majority. Bukan orang yang pergi ceramah, bukan cyber trooper ataupun penyokong yang hentam orang di Facebook, bukan orang yang menunjukkan kecenderungan dia secara terang-terang. The real sentiment are from those people yang kita tak tahu nak baca, sebab kecuali ditanya, they keep it quiet dan dia tak pergi ceramah dan lain-lain. Dan Amanah berbeza dengan PAS is more widespread in terms of the appeal to the non-Malays as well as to more states. Kerana kekuatan PAS ini banyak tertumpu di Terengganu dan di Kelantan. Tetapi Terengganu di Kelantan hanya ada 14 campur 8, 22 kursi parlimen, 10% of kursi parlimen di seluruh negara. So kalau dia menang semua pun sebenarnya, kalau dia menang sapu bersih 22 kursi parlimen di Kelantan dan Terengganu, it's only about 10%. So betul lah, dia lebih kurang 10-12%. Di tempat lain, dia takkan, oleh kerana tempat lain kursinya, kebanyakannya ialah 80% ke bawah Melayu, then PAS will struggle because it hardly gets any support from the non-Malays. Berbeza dengan Amanah, malah PKR juga, walaupun mungkin undi Melayu itu tidak setinggi PAS, tetapi oleh kerana undi daripada bukan Melayu itu jauh lebih tinggi, dan dalam 3 penjuru undi Melayu pecah 3 berbanding dengan undi bukan Melayu yang solid a block vote, itu memberi kelebihan. Dan sebab itu kalau kita tengok Amanah telah pun mendahului PAS berdasarkan Kajiselidik February to April 2017. No, it's demographically stratified. Yeah. So that means that, you remember I said from that result we then aggregate it against the parliamentary seats. When you aggregate it against parliamentary seats, then it's already taking into account rural and urban. Okay. And from our data so far, rural and urban is not that pronounced. What is more pronounced is Malays and non-Malays. The race religion issue is more pronounced than rural and urban in that sense. So, but this whole thing about rural-urban divide, and so I personally feel this question about rural and urban is outdated. Completely outdated in the context of Malaysian politics by now, because Facebook and internet breaks the whole barrier. But that issue, urban, rural, Malay, Chinese, female, male, has been taken over by the aggregated result to make sure that it is stratified. It is stratified to be demographically representative. Baik. Can we go next to Amanah lawan UMNO in a straight fight? It's the same antara Amanah dengan Bersatu. Sebenarnya antara straight fight dengan three corner, dia tak banyak beza. And when I look further, what's the difference? The difference is in terms of the level of non-Malay support. Amanah and Bersatu do not get as high as PKR when it comes to the non-Malays, Chinese and Indians. And sebab kalau three corner, kalau straight fight,
Tetapi UMNO dapat lebih kurang sama dengan Amanah dan Bersatu dari segi undi bukan Melayu, it balance out. So UMNO continues the lead. It's only kalau, for example, a party like PKR ataupun DAP where it gets a solid non-Malay support which is disproportionately higher than UMNO's non-Malay support. I tak nak tunjuk the breakdown of how each party fares by racial breakdown, because that's for us to analyse further. But the difference why in the case of Bersatu and Amanah, dia tak ada beza sangat di antara straight fight dengan three corner, because when it goes to straight fight, UMNO's share of votes of the non-Malays are not different from Bersatu and Amanah. Bersatu and Amanah lebih sikit saja. So this is one area of vote transfer which I keep telling opposition parties that please work on the vote transfer, because don't assume just because you are in Pakatan Harapan or you contest under one logo, for example, that the non-Malays will necessarily transfer the votes to you. It takes a lot more than that. So the results now confirm that the share of votes of the non-Malays for Amanah and Bersatu are a lot lower than PKR's and DAP. And this is one area where opposition parties Pakatan Harapan has to work on in order to make sure that Amanah and Bersatu gets a stronger number when it comes to against UMNO. Baik. Now this is the last one. Tadi kita tunjukkan three corner fight, straight fight di antara parti-parti Pakatan Harapan dengan PAS sebagai parti ketiga. Ini ialah kalau mengikut nasihat dan arahan daripada pimpinan PAS sekarang, jangan kacau kerusi dia. Dia kata 80 kerusi, jangan kacau kerusi dia. The number shows differently. Sebenarnya dari segi support level, UMNO leading pembangkang paling tinggi kalau 1 lawan 1, UMNO lawan PAS. Akan ada orang kata tak logik lah, tak masuk akal lah. But it makes sense because PAS langsung tak dapat undi bukan Melayu. Kalau UMNO lawan PAS, bukan Melayu akan undi UMNO. They will vote for UMNO, and therefore sebab itu dari segi the leading number, PAS paling belakang berbanding dengan 3 parti Pakatan Harapan yang bertanding di kawasan mixed seat Malay, majority mixed seats. Dan if you notice, cuba tengok yang biru muda tu, jumlah yang memilih untuk tidak mengundi meningkat sekali ganda jika PAS lawan UMNO, 1-1. Itu yang saya sebut, the bad blood has come to the level yang susah untuk kita reconcile. Kalaupun pimpinan, kalau nak reconcile cepat. Because the time is running out. Because it takes time for us to bring down and reverse the bad blood. And kalau dilihat kepada PAS ini, the bad blood of Pakatan Harapan voters against PAS is high. To the point that kalaupun ada persetujuan 1-1, PAS lawan UMNO, PAS masih lagi the biggest loser. Kerana pengundi Pakatan Harapan, terutamanya yang bukan Melayu, memilih untuk mengundi UMNO ataupun untuk tak keluar mengundi langsung. They will choose tidak akan mengundi. It goes double daripada around 3 to 4%. It will hit 11.7%. Jadi saya rumuskan. The next slide ialah rumusan perbandingan tahap sokongan parti-parti pembangkang berbanding dengan UMNO dalam 2 keadaan, iaitu 3 penjuru dan juga 1 lawan 1. Sebab itu kalau tengok yang paling hujung sekali, PAS berada di keadaan yang paling corot. Ada sebab kenapa saya tumpu kepada PAS dan saya sebut tentang perkaitan bekas pimpinan PAS dengan SRC dan lain-lain. Itu juga sebagai amaran awal kepada PAS, because I got this result even earlier than my press conference on Nasharuddin. It is quite clear that the public's disillusionment with PAS is gaining momentum. Oleh sebab itu, walaupun PAS parti yang paling lama di antara keempat-empat, actually either way now, dia three corner ke, dia straight fight ke, PAS ends up the last in terms of strength against UMNO. Yang biru muda itu ialah kalau 1-1,
Kalau apa nama ni, hitam itu ialah 3.5. Dan kalau tengok beza, yalah, PAS ada beza sedikit lah, is about 3 percentage points. It's better kalau dia 1-to-1, but they are still far behind PKR bersatu, or even compare dengan amanah. Amanah still leading dari segi itu. Okey, bahagian terakhir ini yang saya nak perkenalkan, iaitu konsep kebolehpindahan undi mengikut parti pembangkang. Can we go to the next slide? Okey. Saya minta maaf kepada DAP, dia jadi macam colour pink sikit sebab DAP dengan bersatu dua-dua colour merah. Nanti dia berebut siapa dapat merah. So saya shadekan sikit DAP jadi merah putih. Apa yang saudara-saudari tengok ialah peratusan pengundi parti komponen Pakatan Harapan yang akan mengundi calon PKR. Ingat tadi kita tanya bermacam-macam soalan. We are, after 40 questions, we are then able to quantify pengundi PKR kalau contohnya di satu kerusi yang bertanding di situ ialah PKR. In this slide, contohnya katakanlah Pandan lah. I'm not contesting there. I don't know, mungkin Najmuddin bertanding di Pandan. Katakanlah PKR letak calon di Pandan kan. The bar represent berapa peratus penyokong DAP, pengundi DAP yang akan mengundi calon PKR di situ. So DAP paling tinggi 87.2%, bersatu 80.3%, amanah 80.4%. So quite healthy. It's a very high, above 80s transferable votes. That means that undi daripada parti-parti di dalam Pakatan Harapan memang transferable to PKR. The story is not necessarily true for the others. Cuba tengok, the next one is for DAP, I think. Okay. This is where we have to work further. Sebab itu saya selalu sebut bahawa the last 6-7 months is not really about the grand strategy. The last 6-7 months is about running on the ground and fixing and tweaking to make sure we optimize. This is the question of optimization yang saya maksudkan. Kalau DAP yang bertanding, sebenarnya share of votes is very low di kalangan pengundi bersatu. Maksudnya Melayu masih lagi tidak mengundi DAP. Bermakna juga bersatu masih belum berjaya meyakinkan pengundi dia untuk mengundi DAP. Sebab itu PKR adalah lebih kurang 7% kalau banding PKR dengan DAP. Pengundi DAP yang mengundi PKR is about 87%. Pengundi PKR yang akan mengundi DAP is about 81.7%. The difference is sebenarnya pengundi PAS. So PKR benefits from actually getting some transfer votes from PAS. Jadi pengundi itu dia tak undi DAP lah kalau datang kan. Amanah is among the most transferable lah to all. But bersatu contohnya yang the strategic position of bersatu di dalam Pakatan Harapan is to increase the Malay votes and to neutralize, if there is a word, the UMNO's racist attacks against Pakatan because of DAP. We have a lot of work to do there because there's easily about 10 to 15 percentage points whereby Malay votes are still not transferable to DAP from Amanah. They would vote for Amanah, tapi kalau yang bertanding itu ialah contohnya di Johor, kalau Liu Chintong bertanding di Kluang, kalau Liu Chintong beranggapan bahawa dia akan dapat undi yang tinggi daripada bersatu, that's not necessarily true. Only 7 out of 10 pengundi bersatu akan transfer that vote berbanding dengan yang akan undi PKR seperti yang saya sebut sebelum ini. Okay, let's go through next. Ini lagi telling ya. Keadaan dia sama, the same is reverse for bersatu. Kalau calon itu bersatu, undi Cina yang represented yang worked on by DAP is very low. Kalau mengikut 10,523 orang survey ini, only 61.4% of DAP voters will actually transfer their votes to Amanah, to bersatu. There's a big gap. Sebab itu dia mengurangkan percentage points yang bersatu dapat. And actually to be fair, also PKR punya votes
are not necessarily transferable fully to Bersatu. So there's a lot to be worked there in order for us to maximize. Sebab itu, I keep telling that menjadi satu pakatan is not just smiling in front of TV or in front of cameras. It takes a lot more, because walaupun mungkin pimpinan di depan berjabat tangan dan sebagainya, you have to cascade it down kepada di bawah. So considering that mungkin Bersatu masih lagi baru di dalam pakatan, we need to expedite working together. The reverse is actually true for PAS. Kalaupun kita dapat 1 lawan 1, I don't know whether we have enough time to reverse the bad blood to the ground. Because yang marah kat bawah tu, yang PH marah ke PAS, PAS marah ke PH, itu tidak semestinya boleh kita neutralize dalam tempoh yang singkat. Dan last kali saya nak tunjukkan peratusan pengundi parti komponen PH yang akan mengundi amanah. Sama juga, PKR is the worst lah, the lowest. I think ini ada yang kat tengah tu bukan pengundi PH yang akan mengundi amanah. I think yang dekat hujung tu is Bersatu, is not amanah. It's a mistake. Bersatu tu dia yang last kali tu is amanah. So again, the lowest is PKR. So there's a lot that amanah and PKR have to work together to make sure that PKR can convert its votes. Itu satu. Yang keduanya juga, kerana pengundi PKR has a wider base. Maksudnya dia juga ambil sedikit daripada UMNO, PKR juga ambil sedikit daripada PAS, PKR juga ambil sedikit daripada Bersatu. Jadi bila come to amanah, yang PAS tu dia takkan undi amanah, dia undi PKR tapi dia tak undi amanah. Sebab itu undi daripada PKR kepada PAS, kepada amanah is lower. There's a difference of 7 percentage points. Dan kalau you tengok, that 7 percentage points is quite a constant number. Dengan DAP pun 7, dengan amanah pun 7. But over and above that, kalaupun you take into account the PAS share of support kepada PKR, masih lagi rendah, kerana the reverse is undi-undi daripada amanah, Bersatu dan DAP cukup tinggi convertible kepada PKR, is in the high 80s. But when it comes to amanah, to PKR kepada Bersatu and amanah, is actually a lot lower at around 60s. So the vote transfer is something that I think I will present this to Pakatan leadership to really look how to optimize the number. Baik, this is interesting. Salah satu daripada pergaduhan yang selalu berlaku di Facebook ialah Pakatan Rakyat dulu menang kerana PAS. I wanted to quantify that. Is that true or not? Maka, oleh kerana kami dah buat banyak survey, dan survey dalam bulan Januari melibatkan 104,000 orang, dan kami ada rekod setiap seorang yang turut serta survey itu dia mengundi siapa. Dia mengaku, dan kami tanya, dulu kamu undi siapa? So dia ada yang they answered, dulu saya undi Pakatan, dulu saya undi this and so on. So we were able to match between your vote in 2013 and how you're going to vote now. Then I felt this is the result all along, although many people don't believe me. 59.6%, 59.6% dari pengundi yang mengundi Pakatan Rakyat dalam PRU 13 memilih PKR berbanding PAS dalam pertandingan 3 penjuru. So this should put into perspective the relative strength when you are on your own and when you are in a coalition. Banyak undi dalam 13 ialah undi atas pagar, orang yang tidak berparti, dan they support a cause, they don't support political party per se. And in the current situation, yang kalau 3 penjuru PAS berseorangan menentang Pakatan, menentang Barisan Nasional, 60% of the votes of the previous GE13 that went to Pakatan Rakyat then will not transfer to Pakatan Harapan and not to PAS. PAS will only get 23.8%.
So we do the same for setiap parti, seterusnya kepada DAP. DAP pun tinggi, 57.1%, hanya 3% berbeza dengan DAP. Next one, okay, the next two is interesting kerana Bersatu dan Amanah adalah parti-parti yang tidak wujud dalam PRU13. But you will see that kedua-dua Bersatu dan Amanah mendapat share of votes daripada pengundi Pakatan Rakyat dalam PRU13 yang lebih tinggi daripada PAS. Maksudnya, kebolehpindahan undi itu adalah mengikut pakatan, bukan mengikut parti. Sebab itu, walaupun Amanah baru, walaupun Bersatu baru, Bersatu dapat hampir 2 kali ganda daripada undi orang yang mengundi pakatan dalam PRU13 berbanding dengan PAS. Begitu juga dengan Amanah, lebih kurang konsisten, slightly lower than PKR and DAP, but it makes sense because Bersatu dan Amanah parti baru. Tapi bezanya dalam 12% begitu, but berbanding dengan PAS, the bulk of the vote from Pakatan Rakyat voters will go to Pakatan Harapan and not PAS. And then finally, last one, okay, this is also interesting. Selepas kami tanya macam nak rak, kamu nak undi siapa, parti mana, kami juga tanya, sebenarnya apa kecenderungan untuk keluar mengundi? Ini ialah kecenderungan orang yang menjawab most likely akan keluar mengundi. Dia ada most likely, likely, less likely untuk keluar mengundi dan tidak akan keluar mengundi. Ya. Yang ditunjukkan ini ialah yang most likely mengikut parti. Ya. Dan PKR, DAP tinggi, UMNO pun tinggi, Amanah tinggi, Bersatu tinggi. Tapi PAS berada di belakang sedikit dengan perbezaan yang agak tinggi. Kalau you take PKR dengan PAS, there's almost a 7% difference between pengundi PAS yang kata dia akan keluar mengundi dengan pengundi PKR yang kata dia akan keluar mengundi. And this is, again, not surprising because PAS being on its own, dia akan keliru, dia orang akan jadi lemah semangat, the moral is low and so on and so forth. And oleh kerana juga pertembungan dalaman yang berlaku di dalam PAS, seperti yang saya tunjuk tadi, there's always a chance that pengundi akan tidak keluar mengundi kalau melibatkan PAS, 3 penjuru atau even a straight fight. So the tendency to go out to vote is lowest among PAS voters compared to other parties. Baik, sekarang kesimpulan dia. Jika pertandingan 3 penjuru berlaku dalam PRU14, sentimen pengundi semakin beralih ke arah pertembungan di antara Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. A lot has happened in the last 2 years, and I think berdasarkan angka-angka yang terkini, the contest is steadily shaping up to be just between Barisan Nasional and Pakatan Harapan. PAS votes are still significant, but only limited to certain states. It is significant in Terengganu and Kelantan, but even its support in Kedah has gone down drastically because of the presence of Tun Mahathir and Bersatu and Datuk Seri Mukhriz. So it balanced. In other states, PAS was never strong to begin with all these years. So it just bring it back to what it was previous level. So in most parts of the country, except for Kelantan and Terengganu, the numbers show that the contest is going to be between Barisan Nasional and Pakatan Harapan. Yang kedua, tahap sokongan kepada PAS merudum lebih cepat berbanding parti-parti lain dan PAS sekarang berada di tempat tercorot sekiranya berlaku pertandingan 3 penjuru. I've said this in January. I maintain, and in fact when we match and we track the level of support in January from the 104,000 respondents to this one, PAS number hemorrhage a lot faster than even UMNO. So I think it's given. It's common sense. When you only appeal to one section of the community, and then you are only confined to one part of the country, your influence in the national politics will be dimmed significantly
because as I just pointed out, the total seats in Kelantan and Terengganu is only about 10% of the overall seats. Even then, if PAS wins every single seat, which I don't think so. So it is at the national level, this is expected. Dan yang terakhir, dengan 35% responden memilih untuk tidak memberitahu parti yang mereka akan undi, kelebihan peratus sokongan UMNO Barisan Nasional adalah rendah. Memandangkan responden yang memilih tidak menjawab berkemungkinan penyokong Pakatan Harapan ataupun PAS. They are certainly, almost certainly not BN supporters. BN supporters selalunya akan jawab dengan gembira dia sokong BN. Kalau boleh dia ingat dia sokong BN, dia dapat 2 kali BRIM. If I were BN, looking at, for example, in a three-corner fight between PKR, UMNO and PAS, UMNO is only leading PKR by 7%. There's 35% voters who refuse to disclose their preference. If PKR gets 60% of that, that alone is more than enough to win. And then the balance 40% is unlikely to go wholly and exclusively to BN. It's going to be split further into PAS, UMNO, not voting, and so on and so forth. So while I may remain the only one person in this country who believe that Pakatan Harapan's best chance of winning is in a three-corner fight, I leave the numbers for the public to decipher and to make sense of it. Ada soalan? Because I have to go to lunch. I have one function somewhere. Ada soalan? They are aware of this. They have been waiting for this. Okay, this is where I think the give and take has to happen. And that's why I think having been a party and also a witness to various seat negotiations in the past, I think it's going to be a lot easier this time around because we are guided by a set of numbers. It has to have a lot of give and take and also common grounds. For example, PKR cannot go there and say, hey, hang on, we are leading by 3%, we want all the seats. It doesn't work like that. DAP cannot go and say, I want this because of this and that. Likewise, Amanah and Bersatu has lots to put on the table. What is as important is this. While the result is going to be a good guide, it also shows us the gap that we have to close. Because chances are we have to be equitable in order to allow for every party to have a strong presence in the election. We have to be equitable to Amanah and Bersatu. But for that to happen, that means that Amanah and Bersatu have to make sure that the Malay votes are converted to DAP and vice versa, and that the PKR and DAP have to help Amanah and Bersatu to convert more non-Malay votes, because if we give them these seats and then we are not able to push out the non-Malay votes, then we will lose those seats, Because if we want to base solely on this number, then most probably it's only PKR and DAP lah bertanding. But that's not fair, because Amanah and Bersatu adalah parti baru. If we were to poll our numbers in 2000, I think it's worse than this, obviously. But this is where I think the survey result will actually allow for some guidelines and baseline for us to discuss and to work together. So I think this is a lot easier, because in the past, the seat negotiation is always about which party is longest, which party has most jentera, pasang paling banyak bendera, paling banyak poster, and so on and so forth, which never translates to votes to begin with. So we'll see how I'm going to brief Pakatan Harapan leadership and each respective party. I'm sure they take things differently, but at the very least we have a basic guideline and baseline to start. Ada soalan lain? Ya, pengundi-pengundi PAS nampak meroyan di dalam komen.
Don't blame me. Me is a survey. Ada soalan lain? Kalau tak ada soalan lain, terima kasih. Yeah. Ken. No. I made it very clear in my statements that you actually have to differentiate between cases. It has to be on case-by-case basis. Adam Rosli's case is actually quite straightforward. He had not been able to explain how he amassed his wealth. He did not declare his assets. Lim Guan Eng declared his assets. Lim Guan Eng charges, I would categorize it as the same with Anwar Ibrahim, which is a political persecution. A lot of people are still wondering why was he charged for buying something cheaper, for example. Let that contest be contested in court. So I think the public is wise enough to be able to tell the difference between a pure political persecution cases and cases like Adam Rosli's, which clearly cannot be explained by the current moral standards that we uphold in Pakatan Harapan. Because if you go by that basis, I will be the first one to leave politics because I have 12 charges. But mine are all on public interest cases, I expose scandals. I bring issues which BN wanted to suppress through OSA. So I think we have to go on case-by-case basis. In the case of Adam Rosli, I waited until the charges were brought about because I wanted to know what exactly the charges. And I think the explanation that you borrowed from Alung to buy bungalow is not going to be accepted by any sane person. So, it's a political persecution. I have gone through and I have sat down with some of the lawyers. I think they will put a very good fight in court. And I think the public will have a different perspective when it is being presented in court. This is the first time ever I commented on Lim Guan Eng's case. And I said that with an insider knowledge of what really transpired and how the case has developed and how I think his lawyers is going to defend him. And I think the public will actually see slightly different perspective. Kalau tidak ditangani dengan baik, dia ada kesan. Jadi ada orang tanya kenapa perlu saya menjawab sedangkan Adam Rosli hanyalah seorang ketua AMK Ampang. Lagipun dia masuk PKR baru 2010, sebelum tu dia anggota PAS. Itu PAS yang duk maki kata PKR ni. Sebenarnya mereka tak tahu Adam Rosli adalah anggota PAS sebelum dia masuk PKR contohnya kan. Tetapi saya perlu menjawab kerana beberapa perkara. First, I think we should never ever devalue our moral high ground. Kalau kita nampak diam dan tidak ambil serius perkara ini, orang akan kata dan rakyat tak salah kalau dia rasakan kalau orang lain kamu bising, kalau kamu sendiri kamu diam. Jadi parti mesti ambil tindakan. Kalau contohnya itu kes yang 50-50 yang kita tak nampak, yang rakyat mungkin boleh bagi the benefit of the doubt. Tapi as I say lah, rakyat biasa tak boleh terima pinjam duit daripada Alung 500,000 untuk, kalau dah tak ada duit janganlah beli banglo. Kan, buat apa nak pergi pinjam duit beli banglo? I mean, it's a simple common sense. Jadi sebab itu saya rasa kita perlu tangani kerana ia akan diambil kesempatan oleh musuh-musuh politik Pakatan Harapan, baik daripada UMNO atau baik daripada PAS, kerana mereka akan kata alah sebenarnya ini sama saja parti-parti pembangkang. Dan ayat itulah sebenarnya yang paling memenangkan UMNO Barisan Nasional. Ayat bahawa parti-parti pembangkang sama saja dengan UMNO Barisan Nasional, kerana itu akan menenggelamkan, menggerhanakan segala kesalahan Najib dan UMNO Barisan Nasional. Hanya kerana nila setitik pinjam duit daripada Alung, maka segala masalah 1MDB akan tenggelam macam itu saja.
So that's why kalau Syamsul tanya, ia sesuatu yang perlu ditangani segera. Saya tak ambil mudah perkara sebegini kerana rakyat meletakkan harapan yang tinggi kepada Pakatan Harapan dan PKR yang tak boleh diambil mudah. Saya ingat dia menyertai PKR sebelum pemilihan parti 2014. Jadi saya ingat dia menyertai PKR selepas PRU14. Ya. Sebab tu kami tak kenal sangat dia. Dia memang orang baru di dalam parti. Saya tak ingat saya pernah berjumpa dia walaupun kami duduk di Ampang. Sebab saya tahu dia adalah sebelum itu adalah anggota PAS di Ampang. Ada soalan lain? Oh, tak ada, terima kasih. Staff saya akan buat kopi. The lucky ones can get the color ones here. You berebut lah. Dan saya akan hantar emailkan the PDF copy kepada media. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.